Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Saudara-saudara sekalian Apabila kita bercakap tentang ekonomi Ini yang berlaku sebenarnya yang tak pernah Perikatan Nasional Pembangkang beritahu Kadar inflasi OPR berjaya dikawal Meskipun US Dollar 1 bersamaan 4.78 ringgit Kerajaan telah berjaya mengawal kadar inflasi dan kadar semalaman OPR. Satu perbandingan yang melibatkan kesatuan Eropah dan 13 negara lain menunjukkan Malaysia di bawah pentadbiran Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berjaya mengawal kadar inflasi dan OPR. Hasil perbandingan dibuat oleh Trending View menunjukkan Malaysia memperoleh kedudukan ketiga terendah untuk inflasi dengan kadar 1.5%, manakala kadar OPR sebanyak 3% meletakkannya di tempat yang kedua. Hanya dua negara mempunyai kadar inflasi yang kurang berbanding Malaysia, iaitu China dengan kadar inflasi negatif 0.8% dan Thailand dengan kadar 1.11%. Untuk OPR pula, hanya Thailand mempunyai kadar OPR lebih rendah iaitu Thailand dengan 2.5%. Kadar inflasi tertinggi dialami oleh India dengan inflasi sebanyak 5.1% dan OPR sebanyak 6.5%. Di peringkat tempatan, kadar inflasi sebanyak 1.5% dan OPR sebanyak 3% dicapai tanpa perlunya mewujudkan pasukan khas jihad tangani inflasi di bawah kepimpinan pentadbiran terdahulu di bawah mantan Perdana Menteri Datu Sri Ismail Sabri Akum ketika Tan Sri Anwar Musa mempengurusikan pasukan khas tersebut kadar inflasi Malaysia ialah 4.7%. Pasukan tersebut telah ditubuhkan pada 29 Jun 2022 dan dibubarkan oleh Anwar susulan kegagalan untuk menurunkan kadar inflasi. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda untuk isu kali ini. Alhamdulillah. Syukur alhamdulillah kita berjaya mengawal inflasi semasa negara lain masih bergelut, OPR pula tak perlu naik inilah yang berjaya dibuat oleh negara Malaysia meskipun US dollar satu bersamaan 4.78 ringgit kerajaan sebenarnya telah pun berjaya mengawal kadar inflasi dan kadar semalaman OPR Sekian untuk kali ini, ikuti terus ulasan selepas ini. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, apa yang menggemparkan kita pada pada hari ini ialah apabila satu kenyataan dilaporkan dalam media, bilangan penganggur paling rendah sejak pandemik. Inilah kemenangan terbesar yang perlu anda share kepada seluruh dunia, seluruh Malaysia tentang data yang menunjukkan bahawa kebanyakan yang didakwa oleh walaun dan pem, uh, para pengikut pembangkang khususnya Perikatan Nasional adalah berunsur mau menjatuhkan kerajaan semata-mata dan memburukkan pemimpinan Anwar Ibrahim semata-mata. Ini kerana disahkan bahawa bilangan penganggur paling rendah sejak pandemik adalah berlaku pada waktu ini. Bilangan penganggur terus menurun kepada 580,700 orang pada 2023 adalah paling rendah sejak pandemik dengan kadar pengangguran sebanyak 34% menurun sorotan pasaran buruh suku keempat 2023 yang dikeluarkan Jabatan Perangkaan Malaysia semalam lapor Bernama. Ia mencerminkan perkembangan ekonomi yang bertambah baik sepanjang suku keempat tahun ini dengan kadar penyertaan tenaga buruh meningkat 0.6 mata peratus tahun ke depan tahun ke tahun mengekalkan kadar tertinggi iaitu 70.1% berbanding suku sebelumnya kata ketua perangkaan Datu Seri Dr. Muhammad Uzir Mahidin Bilangan tenaga buruh bertambah 22% untuk merekodkan 16.91 juta orang pada suku keempat 2023 terutamanya didorong oleh kenaikan 25% dalam kedudukan penduduk kerja yang merangkumi 16.35 juta orang katanya dalam satu kenyataan semalam. Beliau berkata pasaran buruh Malaysia terus bertambah baik pada suku keempat itu walaupun dalam persekitaran yang mencabar. Kerana permintaan dalam negeri yang lebih tinggi telah mewujudkan persekitaran yang menggalakkan kepada industri. Ini menyebabkan peringkatan dalam pengeluaran yang disebabkan oleh pengembangan ekonomi hampir ke semua sektor Hal ini menyumbang kepada permintaan buruh yang lebih kuku Meskipun dengan persekitaran luaran yang mencabar Oleh itu ekonomi Malaysia berkembang 3% pada suku keempat 2023 lebih rendah daripada pertuduhan 33% pada suku sebelumnya kata beliau guna tenaga tidak penuh yang merujuk kepada bilangan penduduk bekerja kurang daripada 30 jam seminggu mencatatkan pertambahan 6.6% berbanding suku sama pada tahun 2022 dengan sejumlah 286,100 orang. Pada masa sama katanya guna tenaga tidak penuh berkaitan ke kemahiran yang menunjukkan kepada mereka yang berpendidikan tertiary tetap bekerja dalam kategori pekerjaan separuh mahir dan kemahiran rendah meningkat sebanyak 2.4% tahun ke tahun untuk merekodkan 1.94 juta orang dengan kadar 37.4% atau terdiri daripada lebih 1/3 penduduk bekerja dengan pendidikan tertiar. Dari sudut uh, pandangan permintaan buruh, Muhammad Uzir berkata, jawatan dalam sektor ekonomi mencatatkan peningkatan 2.1% kepada 8.94 juta jawatan berbanding tahun lepas dengan jawatan di Simerang Kumi 97.9% daripada jumlah jawatan berkembang 2.1% kepada 8.74 juta. Dalam pada itu beliau berkata, permintaan buruh di Malaysia terus bertambah baik pada suku ini ditunjukkan oleh pertumbuhan 0.6% dalam bilangan pewujudan jawatan untuk memenuhi keperluan industri yang merangkumi 31,100 jawatan. Seiring perkembangan ekonomi pada suku keempat 2023, produktiviti buruh yang diukur berdasarkan nilai ditambah per pekerja meningkat 0.5% berbanding suku yang sama tahun lepas merekodkan nilai RM25.080 per pekerja. Anggaran awal prestasi keseluruhan pasaran buruh 2023 berdasarkan data purata bulanan meningkatkan menunjukkan bilangan penduduk bekerja meningkat 6.0% kepada 16.31 juta orang pada 2023 berbanding 31.1% atau 15.39 juta pada tahun sebelumnya. Sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye.